Forest ni cerita pasal seorang peguam yang dia nak selesaikan masalah satu kawasan ni, yang mana syarikat yang dia hire ada nak beli kat tanah, nak jadikan dia kasino. Lepas tu dah tu dia nak tahu apa punca problem, sebab orang-orang kat situ rata-ratanya tak nak keluar daripada tanah tu. So apa yang dia buat ialah dia join rescue team untuk kawasan tu. Ya, rescue team tu kat situ sebab kawasan tu adalah kawasan pergunungan yang mana ada berlaku tanah runtuh selalu, lepas tu banjir. So bila rescue team tu adalah orang kuat, orang yang mengetahui selok-belok hutan kawasan pergunungan tu. So apa yang dia buat tu, dia join, dia cuba go in depth apa yang dia boleh bagi tahu kat syarikat tu, dengan macam mana cara nak suruh orang kampung tu keluar daripada kawasan tu. Sebab ada satu part tu, orang kampung ada terkena penyakit yang mana air kotor kat situ. So daripada situ macam rupanya syarikat yang hire dia tu letak something macam bahan kimia yang menyebabkan berlakunya satu wabak dekat kawasan forest tu. Lawyer tu geng kepada syarikat, yang mana lawyer tu awal-awalnya dia tak adalah kisah apa pasal rakyat dekat penduduk kawasan kampung tu. Tapi lama-lama bila dia kenal dengan seorang doktor ni dipindahkan daripada hospital besar kepada hospital kecil, dia yang rawat orang-orang yang sakit kat situ. So daripada situ dia orang macam nak jadi penyelamat kepada orang kampung kat situ lah. Konflik dia adalah macam mana dia daripada orang yang gila duit kepada orang yang berjiwa rakyat. Sebab lelaki ni, dia watak dia kuat dekat mula-mula, tapi tengah-tengah tu dia macam longgar sikit. Bila dia dah start ada feeling dekat doktor tu, dia dalam dua, sama ada dia nak pergi keluar daripada syarikat tu ataupun dia nak pergi ke rakyat, dia nak pergi ke orang kampung tu. Dia ada trauma. Biasalah cerita korang dia akan masukkan trauma sikit dalam diorang punya drama. Doktor tak ada banyak bagi value lah. Tapi dia yang membukakan mata hero ni untuk sama ada choose the right path lah. Okay, strength cerita ni sama macam kebanyakan cerita lain. Diorang explore benda, okay, macam kalau perasan, cerita korang ni dia occupation kecil, pekerjaan-pekerjaan yang kita tak nampak. Waktu dia orang macam okey, apa rescue team buat, kenapa dia orang ada rescue team, macam itulah. Okey, rating untuk cerita ni nak bagi 7. Cerita ni recommend kepada orang yang nak cari cerita yang luar daripada romantik, cerita romantik biasa. So macam yang ini lebih kepada perjuangan sikitlah.